إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ناصر إبو سلامة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله ببوي الله سبحانه وتعالى شكر على الله هريني hari ini اسنان برسامان 9 November ya. Pengajian pukul 3 petang. Uh, tafsir Harfiah surah Abasa sambung ayat yang ke 21. Uh, ayat yang ke 21 <coughs> saya ulang baliklah. Uh, ulang balik pasal ramai yang tak ada hari tu ya. Ulang balik. Surah Abasa ayat ke 21 dulu. <coughs> Firman Allah Taala A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. ثُمَّ أَمَاتَهُ فَأَقْبَرَهُ ثُمَّ إِذَا شَاءَ أَنشَرَهُ كَلَّا لَمَّا يَقْضِ مَا أَمَرَ صَلَّى اللَّهُ الْعَظِيمُ وَعَلَيْكُمُ السَّلَامُ وَرَحْمَةُ اللَّهِ إِبْنُ Ibu Ibu Ayah, Summa, kemudian Amata. Kita ulang balik ya, Ibu Ayah ya. Amata ini daripada fi'il maqdinya mata. Uh, di sini tambah hamzah. Kalau kita dibincang hari itu, saya sebutkan terus sikit. Kalau mata saja mati. Kalau amata, amata uh, maknanya mematikan. Di sini Allah sebut amata. Dia mematikan. Uh, dia mematikan hunya. Maksudnya, kemudian dia yakni Allah telah mematikan manusia kita hidup kemudian Allah Taala matikan kita fa aqbarah Nabi ha, Chan hari tu fa aqbarah maka terus dia mengkuburkan ha hari itu sampai fa saja kan jadi ibu apa dia aqbarah aqbarah mengkuburkan ataupun mengebumikan hari tu saya tunjuk pada ibu ayah kalau fa ni biasa terjemah maka tapi kalau tapi kalau di sini fa ni memberi makna uh, lalu lalu uh, ataupun lalu Uh, terus dikebumikan. Maksudnya tak tunggu masa lama lah. Mati terus kita kebumikan tak tunggu masa lama. Surah Abasa ayat 21. Ah ha, betul Ibu Haji Ramli. Terima kasih. Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat 21 kita dah bincang lah hari tu. Nanti kita akan bacakan tafsiran dia insya-Allah. Ya terus summa iza sya'du summa kemudian iza apabila syaa dia berkehendak syaa terjemahannya ibu dia berkehendak syaa daripada fiil madhi syaa mudri ya yasha'u syaa mudri ya yasha'u okey Jadi syaa fiil madhi mudri ya yasha'u dalam ayat ni Allah sebutkan iza apabila syaa dia berkehendak dia yakni Allah Taala berkehendak ansharahu idza syaa bila dia berkehendak ansharahu maka ada maka kat situ maka ansharahu dia yakni Allah uh, ansharah ni kita boleh terjemah dia membangkitkan semula ibu ayah yang dirahmati Allah Taala kalau ikut makna nasyara ni maksudnya menyebarkan menyebar luaskan nasyara ni tapi kalau ansyara Allah Ta'ala membangkitkan manusia daripada kubur masing-masing. Maka manusia berterbaranlah di atas pada masyar. Macam mana kita lihat Ibu Ayah kelkatu tu ketika hujan. Ibu Ayah cuba tengok. kelkatu tu ketika hujan Ibu Ayah macam mana? Dia dari, eh, dia dari pulak. Dia terbang uh, berkawanan ke ataupun terbang melintas pukang. Nampak dia terbang tu. Cuba kalau tengah hujan, Ibu duduk kat kampung ke, dekat rumah kampung, lampu tu, banyak tak kekatu duduk serang situ apa ibu saya ibu buat dulu ibu kalau letak ayo sebesin ke apa ke jatuh tak ayo tu mati ibu tengok kekatu tu terbang macam mana teratur ke tak teratur ibu cuba ibu jawab teratur ke tak teratur terbangnya kekatu tu tak teratur kan ibu tengok burung terbang teratur tak burung terbang berkawanan teratur ke tidak burung terbang Ha, burung terbang teratur. Allah tunjuk. Allah tunjuk. Allah sebut dalam Quran surah Tabarukal Azim kan. Allah sebut burung terbang teratur. Allah sebut. Ha? Awalam yaru ila at-tayri fawqahum safatin wa Tidak tidakkah mereka melihat kepada burung-burung di atas mereka yang terbang secara berbaris-baris safat. Okey. Ibu ayah yang diramati Allah Subhanahu wa taala, tapi kelkatu bila ketika masa hujan mereka keluar daripada sarang keluar daripada sarang mereka, daripada busut mereka ni busut ke? Tak tahulah. Tapi daripada sarang mereka lah. Dan terbang dalam keadaan tak tahu hala. Terbang kelangkang buat terbang ni. Begitulah keadaan manusia Ibu Ayah. Assalamualaikum Wa warahmatullahi wabarakatuh. Begitulah Ibu Ayah manusia. Ibu Ayah kita ni di padang masyar nanti dibangkitkan daripada kubur masing-masing akan bertebaran dalam keadaan kucak kaci ni ni pada masyar nanti semua orang dalam keadaan ketakutan ha, terkejut ini rupanya pada masyar yang selama ni kat dunia orang sebut ustaz-ustaz sebut para ulama sebut selama ni aku anggap main-main saja rupanya ini dia pada masyar yang sedang aku hadap sekarang ibu ayah bayangkan hari pertama di pada masyar nanti Allah sebut dalam surah Yasin kan Qalu ya waylana man ba'asana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqal mursalun Qalu ya mereka kata ya Wailana. semua yang bangkit dari kubur kata celakanya kami man ba'asana siapa yang bangkitkan kami min marqadina daripada tidurnya kami Ibu ayah nak tanya ibu ayah sebelum manusia bangkit daripada masyar, manusia berada di alam, alam mana ibu? Sebelum kita berada di alam akhirat, bangkit di masyar, kita berada di alam mana? Alam kubur ataupun nama lain alam kubur apa ibu? Alam barzakh. Ma, barzakh bara zaikha, barzakh. Apa dia makna barzakh ibu? Cuba ibu, siapa tahu apa dia makna barzakh? Barzakh tu apa? Barzakh maksudnya apa? Dari segi bahasa, barzakh ni sempadan. Barzakh ni sempadan ataupun tembok benteng, apa pemisah betul ibu. Tembok pemisah tu dipanggil barzakh. Benteng. Ha, kalau kita tengok ha, dekat jalan raya ada besi yang jadi benteng tengah-tengah tu, itu barzakh lah tu kalau bahasanya itu dari segi bahasa barzakh lah. Benteng antara yang memisahkan di antara satu dengan yang lain. Maka ibu, dunia lawannya akhirat, betul kan? Dunia lawannya akhirat tengah-tengah tu ada satu alam jadi pemisah. Maksudnya sebelum sampai ke akhirat, ketika mana di dunia manusia mati, sebelum pindah ke akhirat, dia kena pindah di alam barzakh itu. Border. Alam sepadan ya eh, Ibu. Assalamualaikum wa warahmatullahi wabarakatuh. Okay, alam sepadan. Ibu ayah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu ayah dalam alam barzakh tu, kalau orang yang mati dalam keadaan dia tidak bawa amal, bawa bekal, apa jadi di alam barzakh ibu? Dia dapat nikmat ke dapat azab? Orang yang meninggal dalam keadaan dia tak bawa bekal, tak bawa amal. Apa jadi dalam alam barzakh dia? Adakah kubur dia jadi taman syurga atau lubang neraka? Dapat azab. Dia dapat azab, dapat seksa ibu. Ibu ayah, seksa dalam kubur dahsyat ke tak dahsyat? Seksa dalam kubur dahsyat ke tidak? Ke biasa macam kita tengok kat dunia ni? Ibu yang dalam hadis bagi tahu dahsyat ibu ya bumi akan akan merapat hingga tanah rusuk ni bersergah ni ada ular nama asyaq al aqra sekali dia patuk akan ter, tertimbus dalam bumi 60 hasta kita tak nampak kalau kita gali balik kubur pun mungkin tak nampak nampak tengkorak aja tapi di alam barzakh tu alam barzakh tu bukan bukan kita korek nampak alam barzakh tak alam barzakh, tu, alam barzakh tu alam lain itu atas muka bumi tu itu kita punya syariat kata kita kena tanam atas atas tanah tanam jelah Bukan kita gali itu, itu alam barzah. Tak. Itu kubur. Itu kubur. Kubur itu, itu pusara sahaja. Itu pusara saja. Tapi alamnya, kita tak dapat lihat. Mereka dapat nikmat ke, mereka dapat azab ke. Kita, kita tak dapat lihat dengan mata kita. Tapi cuma ibu ayah, bayangkan bangkit hari pertama di Padang Mahsyar, baru bangkit dari kubur saja. Belum masuk uh, untuk dihisap dan sebagainya. Baru dibangkitkan saja daripada kubur, Buaya apa kata ahli kubur yang tak bawa bekal ni? Ya wailana man ba'asana min Celakalah kami. Siapa yang membagikan kami daripada marqadina? Okay. Ibu, kita keluar kejap. Kalau kita baca surah Al-Kahfi, ada ayat. A'uzubillahimna okay. syaitanir rajim. Wa tahsabuhum ayqazan wa hum kamu menyangka mereka ashabul Kahfi ni tidur. Ha, kamu menyangka ashabul Kahfi ni berjaga. Kamu tak sampai lagi ke dalam gua mereka. Dari bawah tu kamu, kamu rasa macam ada orang menjaga dalam gua ni. Wa hum ruqud. Tapi sebenarnya mereka bukan mereka bukannya berjaga, mereka ruqud tidur. Ibu ashabul Kahfi ditidurkan ke dimatikan ibu? Ashabul Kahfi ditidurkan ke dimatikan? Uh, betul ibu ya ditidurkan bukan dimatikan siapa yang dalam Quran Allah sebut dia dimatikan tempoh yang lama 100 tahun siapa yang dimatikan Ashabul Kahfi ditidurkan tapi siapa yang dimatikan Nabi apa dengan huruf Ain mula Nabi apa yang dimatikan 100 tahun Nabi U U uh, um apa ibu Cuba fikir, oh um apa? Ha. Boleh, Ibu? Cuba, cuba, cuba. Ibu ingat balik Ibu belajar dengan siapa-siapa, Ustaz-Ustaz. Ha, supaya saya memang nak Ibu-Ibu perah fikiran tu. Nabi apa, Ibu? Nabi, U, betul huruf Zai. U, betul huruf Zai pula. Nabi apa? Uzair. Ha. Nabi, Uzair. Uzair, Uzair. Ain, Zai, Yaro. Zai tu beri atas. Uzair. Okey. Okay. Ini Nabi Uzair Allah Taala matikan 100 tahun mati bukan tidur mati 100 tahun. Okey. Ibu ayah yang dirahmati Allah Taala jadi balik kepada Ashabul Kahfi tadi wahum ruqud wahum ruqud raqaf wa udal. Pada huruf ra wa udal ruqud ada makna tidur. Jadi man ba'asana min marqadi. Ruqud maksudnya tidur. Marqadi tempat tidur. Ibu yang biasa kalau ibu ayah kalau nak tidur tempat mana tidur? Tempat yang selesa ke tempat yang tak selesa? Kalau ibu ayah nak tidur cari tempat tidur, ibu ayah tidur kat tempat yang selesa ke tempat tak selesa? Kat mana ibu nak tidur? Mestilah selesa. Ha, mesti selesa kita tak terganggu. Satu bilik ada aircon. Satu bilik tak ada aircon, panas. Panas bilik tu. Dan dua-dua free. Ibu nak pilih mana? Bilik yang ada aircon lah. Free pula tu, kan? Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah di padang masyarakat nanti manusia akan sebut siapa yang membangkitkan kami daripada tempat tidur ibu tempat tidur biasanya selesa tapi padahal tadi mereka dalam kubur kena azab apa yang selesanya apa yang selesanya ibu marqadina tempat tidur kami siapa yang membangkitkan kami daripada tempat tidur kami mereka sebut tempat tidur padahal tadi tu sebelumnya alam barzah tidur apa benda nak kata apa ibu nak kata betapa dahsyatnya suasana hari pertama di masyarakat Betapa dahsyatnya suasana di Mahsyar Baru bangkit saja dari kubur Berada di Mahsyar Terus lupa semua azab dalam kubur Dan mereka rasakan azab dalam kubur selama ini Hanya macam tidur saja Bayangkan ibu betapa dahsyatnya suasana Di Mahsyar saja Jangan kita ingat kita hanya berdiri ibu Jangan kita ingat di Mahsyar kita hanya berdiri saja Menunggu dihisap Tidak Azabnya ya Allah Azabnya berdiri di Mahsyar ibu Kubur yang azabnya berdiri sahaja di masyar Sampai seluruh azab dalam kubur ni lupa terus Bahkan mereka kata mereka tidur dalam kubur tadi Rasa macam nak masuk masuk balik ke kubur Rasa macam, masa, rasa macam nak masuk balik ke kubur Tak kena azab daripada berhadapan dengan Pada masyar yang sangat dahsyat ni Baru masyar belum lagi atas, atas, atas Boy, biasa tak tengok gambar yang dikata perjalanan kita sampai ke syurga neraka Nampak tak macam perjalanan Gambar tu macam stesen uh, LRT punya gambar tu Ada tak? Siapa perasan gambar tu? Saya tak, tak dapat nak kongsi kat sini Ada tak? Kita berada di sini sekarang Detailnya kita jauh lagi Anda tak nampak gambar tu? Siapa biasa tengok gambar tu? Kalau ada kan? Macam orang ni ada kan? Ha. Kita sekarang berada di sini di alam dunia Ada banyak lagi stesen barzah lepas tu macam-macam terus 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 sampai syurga ataupun neraka tapi kita rasa hidup kita ni panjang sangat kita rasa hidup kita ni lama lagi nak mati kita rasa kita ni hidup lama lagi kematian mungkin sampai pada kita umur uh, umur uh, dah tua baru kita mati ramai yang fikir macam tu Ramai ibu ayah yang fikir macam tu. Termasuklah cakap ni pun kadang-kadang terfikir macam tu. Tak apalah kau muda lagi. Tak boleh bu. Kita kena ubah kita kena ubah ibu apa dia hidup kita kat dunia ni bukan tempat kita sebenar dunia ni ujian semata-mata okey jadi balik kat sini Semua kemudian iza apabila syaa Allah Taala berkehendak an syarahu Allah Taala bangkitkan kenapa saya bagi tahu ni nak bagi tahu kalimah an syarahu tu maksudnya kita bangkit daripada masyar nanti ibu bangkit dia macam tu saja ke ataupun bangkit dalam keadaan kelang kabut daripada masyar, kita akan jalan kelang-kelang kabut masing-masing cari. Cari apa? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih likulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni pada hari akhirat nanti pada masyarakat nanti akan lari satu orang akan lari daripada adik beradik dia saudara dia wa ummihi wa lari daripada mak dia lari daripada bapa dia nampak bapa dia lari-lari tak, nak sama-sama padahal keluarga dulu tapi di padang mahsyar masing-masing tak nak mengaku keluarga wa wa dan lari daripada isteri dia lari daripada anak-anak dia padahal kat dunia dulu punya sayang tapi di mahsyar nanti boy ya. di mahsyar nanti masing-masing duduk lari masing-masing lari daripada orang-orang yang dia sayang Allah sebut tadi semua orang yang dia sayang. Selain adik-adik dia, mak bapak dia, anak dia, isteri dia akan lari daripada mereka ini kerana apa? Masing-masing takut dengan amal yang tak cukup. Jadi ibu summa apabila summa kemudian izah apabila sya'a Allah Taala berkehendak an syara hu. An syara tu fi daripada bab if'al. Ibu boyah yang mustawa uh, ibu boyah yang suara pendek pertama akan belajar. Anshara mudoreknya yunshiru. Anshara mudoreknya yunshiru. Jadi anshara fi al-madhi yunshiru fi al-mudorek. Anshara hu belakang tu adalah maf'ul bihi. Ibu buaya yang belajar mustawa dua tahulah saya ada sebut maf'ul bihi macam mana. Yang saya bagi pada ibu buaya contoh dorobahu. Itu dorobahu dia pukul dia. Di sini ansyarahu dia ni Allah membangkit Allah Taala membangkitkan ataupun Allah Taala ya membangkitkannya dia tu manusia Okay jadi boyah yang belajar mustawadhu dengan saya yang khusus mustawa dua tu an ni contoh hu tu maf'ul bihi Okay insyaallah Tengok tafsiran dia pula itu baru terjemah tengok tafsiran ay annahu ba'da khalkihi lahu wa tamkinihi min al hayati qabada ruhahu Allah Ta'ala selepas Allah Ta'ala menciptakan manusia, Allah Ta'ala telah ha, memberikan manusia kehidupan, maka sampai masanya Allah Ta'ala akan ambil nyawa manusia. Ibu ayah, Allah Ta'ala pasti akan ambil nyawa saya. Kita pasti akan mati. Dan ibu ayah juga pasti akan mati. Semua kita pasti akan mati. Nah, Wajah alahu fi qabri yuwari fihi ikraman lahu. Haa. fi qabrin yuwara ikraman dan Allah Taala menjadikan bagi manusia ini ada kubur apa tujuan manusia ini ada kubur ibu apa tujuan manusia ini ada kubur ibu ibu ayah kalau ibu ayah jalan kat highway biasa tak nampak bangkai binatang kena langgar biasa tak ibu nampak bangkai binatang kena langgar biasa tak ibu biasa nampak bangkai apa ibu kat highway monyetnya apa lagi kat highway yang biasa ibu nampak Ya orang dah langgar tu orang buat bodoh je. Monyet lagi ayam, biawak, kadang-kadang ular, anjing, kan ibu. Ha. Ibu ada tak pernah ibu tengok kat atas highway ada ada mayat manusia. Ada tak ibu tengok highway tu ada mayat manusia yang orang buat tak tahu orang langgar sampai penyet. Apa ni mayat tu? Tak ada kan? Kita macam bukan macam dekat negara lain yang berperang. Yang berperang tu saya tengok Dah mayat dah banyak sangat, dia, dia pun dah tak layan dah mayat tu. Pasal dah banyak sangat mayat. Tapi kita ni Allah Ta'ala pelihara Malaysia ni, ha, kita ni masih lagi ada peri kemanusiaan. Nampak mayat manusia tak ada orang yang akan langgar pijak dia. Bahkan tak kira siapa pun dia akan call kepada pihak berwajib dan uruskan mayat tadi. Lalu mayat itu dibuat apa ibu? Akhirnya dikebumikan kan? Jadi ibu bila mayat tu dikebumikan, apa tujuan mayat ni dikebumikan? Apa tujuan ibu? Kenapa mayat ini Allah Ta'ala ajar kita dikebumikan mayat? Kenapa? Untuk apa tujuan? Kenapa binatang tak payah? Betul Ibn Usidah kerana hormat. Memuliakan manusia sebagai sebaik-baik kejadian. Ada akal kita ni. Ha, ada akal. Maka ibu, manusia ni makhluk yang mulia. Allah Ta'ala telah menjadikan kubur sebagai tempat untuk menyemandikan manusia setelah dia, setelah dia mati. Apa tujuan Allah buat macam tu? Allah perintahkan macam tu apa tujuan kerana kerana nak memuliakan makhluk yang bernama manusia macam tu ya walam yaj'alhu mulaqqa Ta ala wajhi al-ardi ta'kuluhu as-sibaa' Allah Taala tak syariatkan manusia ni dicampak hingga menjadi makanan binatang binatang buas dan juga burung-burung iring. burung-burung yang makan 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 bangkai tu ibu ada tak kita tengok kaum-kaum uh, di dunia ni yang mana mayat-mayat mereka diberikan makan kepada burung. Ada kan? Di, tak, silap, saya, tak silap saya di pergunungan Tibet. Mayat-mayat uh, itu dikerat-kerat sedara mereka kan dikerat-kerat dan diletak atas bukit lalu burung-burung ereng, burung yang botak tu. Helang botak tu datang dan makan mayat sampai habis. Ibu sanggup tak itu berlaku pada keluarga kita ibu? Sanggup tak perbuatan macam tu dibuat di Malaysia ni? Sanggup ke ibu tengok suami ibu, ibu sayang dia, ibu peluk cium dia, tiba-tiba kena bagi makan anjing makan dia, kena bagi buaya, capak kat buaya makan. Astagfirullahalazim. Allah Akbar ibu, Allah muliakan manusia ibu ya. Ibu nampak tak Allah muliakan kita ni? Nampak tak ibu Allah muliakan kita ni manusia? Bukan saja manusia, kita ni Allah jadikan Islam. Mulianya kita ni, kita ni Islam. Islam ni cara hidup. Islam ni sistem. Daripada kita beranak sampai kita mati ada dia punya ajaran-ajaran yang nabi ajarkan pada kita, ada syariat yang nabi ajarkan pada kita. Dalam kehidupan kita seharian, kehidupan seharian kita ibu daripada bangkit tidur sampai dah tidur balik, ada syariat yang Allah ajar pada kita. Hatta manusia ketika mana dia awal dia hidup, uruskan dia sampai dah dia mati, pengurusan dia Islam aja. Cantik tak ibu nampak Islam cantik tak? Cantik sangat. Masya-Allah. Summa idza syaa Allah ahyahu ba'da mautih. Kemudian bila Allah Taala nakkan hidup, Allah Taala nak hidupkan manusia itu balik, maka di mahsyar nanti Allah Taala bangkitkan dia daripada kubur dia. Au ba'athahu ba'da mautih, Ataupun Allah Taala bangkitkan dia setelah dia mati dulu. Ibu, kita semua ni merasa tak? Uh, kita semua akan merasa tak alam barzah? Akan merasa tak alam barzah? Ada tak orang yang tak merasa alam barzah? Ada tak orang yang tak masuk kubur? Ataupun orang yang tak merasa alam barzah? Ada tak? Boleh tak bagi saya gambaran orang yang tak merasa alam barzah? Ada tak? Tak ada. Macam ni, bu, Kalau orang tu mati meletup dekat... Ada bom meletup dekat atas udara. Helikopter tu... Uh, cerita lain, helikopter tu, accident tu kan. Ni contoh, dia tengah terbang macam dulu. Pesawat MH dulu kan yang kena tembak dengan Rusia tu. Kan ibu meletup. Contoh kalau dia meletup, hancur berkecai kat atas tu ibu. Dia tak masuk kubur pun. Agak-agak dia kena azab kubur ke? Dia kena azab kubur ke? Ha. pasal tu lah ibu, kita kena cakap alam, kita kena faham barzah tu apa. Barzah tu sempadan. Dan cuma kebanyakan eh, yang biasa kita lihat bila sempadan ni, alam barzah ni, orang orang itu akan dikuburkan. Maka kita panggil alam kubur. Sebenarnya alam barzah. Kubur tu kebiasaan kita lihat. Jadi kalau orang tu mati dalam laut, kena makan dengan ikan paus ke, kena makan dengan ikan jos ke, itu dia tak ada kena azab lah. Tak. Kalau dia tak, tak beriman pada Allah, tetap kena azab. Tapi di alam barzah lah. Alam barzah tu adalah caranya macam mana dia dia azab. Wallahu'ala. Ha, tapi kalau tak ada apa-apa dikumumkan dalam kubur, ha, maka ha, dibayangkan apa ni kubur itu, tanah itu akan akan menghimpit dia dan sebagainya. Boleh boyah ya. Jadi nama kita panggil alam barzakh. Pasal bila kita kata alam kubur Takut orang yang pendek akan dia, dia kata ah tak apalah nanti mati nanti jangan kuburkan aku kat tanah. kamu masukkan aku dalam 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 apa? Apa nama apa keranda. Keranda, keranda yang mahal-mahal, kamu awikkan aku, awikkan aku jadi aku akan selamat, aku takkan kena azab. Siapa kata tak kena azab? Ni yang ada azab. Ha, kalau dia buat lambar zakh, sama ada kena azab ataupun dapat nikmat. InsyaAllah ya. Okay. Wal imatatu satrun lil'ayubi ba'dal harami wal marud. Ha. Jadi ibu, bila satu orang dah sakit sangat, satu orang dah tua sangat, dah tua sangat. Dah tak boleh buat apa dah, dah tua sangat dah. Jadi apa yang terbaik untuk dia ibu? Ha? Orang tua, orang tu dah tua sangat, dah tak, tak tahu apa dah. Fikir tak boleh, apa tak boleh apa yang terbaik untuk dia pada ibu lah, apa yang terbaik untuk dia hmm kita baik untuk dia adalah kematian maksudnya mati dalam keadaan dia dah tak boleh buat apa dah kat dunia ni cuma kalau ada anak anak kena khidmat anak, anak kena khidmat mak bapak kenal ke tak kenal lagi dah kat anak tu anak-anak kena khidmat tak boleh buat, macam uh, ni kena berdosa kalau tak jaga mak bapak yang tu lain tapi kalau secara zahirnya kalau orang tu dah sakit sangat ibu satu orang dia bergaduh contohlah saya tengok video dia bergaduh dekat Sabah. Dia bergaduh pakai kerambit. Tahu tak kerambit? Kerambit macam pisau pisau sabit tu tapi kecil. Pegang macam ni. Kerambit kan. Bergaduh kena kat sini. Sini terbelah ni. Muka ni terbelah. Ni. Terbelah ni nampak dalam semua ni. Terbelah nampak dalam semua ni. Kawan-kawan dia yang sama-sama dengan dia kata boleh gelak-gelak lagi pasal diorang ni memang orangnya gangster Itulah tu lah lebih kurang kan daripada diorang ala gangster biasa tu kena kan Ibu, sampai nampak dalam ni? Dia punya bernafas tu nampak bergerak dalam ni. Ibu, ibu, kalau macam tu, kalau katakan banyak sangat darah keluar, dah tak sabar selamat, ibu rasa apa, ibu? Kalau itu, pelagi ibu, ibu rasa apa? Ibu rasa, Ya Allah, kalau ni aku tak, tak, tak tahan tengok Ya Allah, ambil jalan nyamuk. Ya Allah, tak tahan hati tengok. Betul, ibu kan? Ibu sampai hati ke tengok? Dah, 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 dah tu belah-belah semua ni. Kalau hidup pun jahit, muka, jahit, Ya Allah. Muka habis ni, muka tak nampak dah. Kalau orang siden, accident hancur semua tapi masih masih lagi menyawa tapi dah hancur dah semua tapi masih menyawa ibu rasa apa ibu ibu rasa nak nak biar dia hidup lagi ke ataupun minta ya Allah kasihan ya Allah ambil nyawa dia cepat ya Allah ibu kan Allah Taala nak muliakan bila manusia ni ya maka wal iman tu satrul uyub manusia ni bila dia sakit bila dia tua akan banyak aib-aib dia akan terdedah akan terbongkar akan dapat dilihat maka lebih baik uh, maka Allah Taala jadikan kematian sebagai me menutup segala aib dia. Kita bagi tahu wal imatu satrul alayubi ba'dal harami awil marah. Uh, uh, kematian itu adalah Allah Taala nak menutup aib selepas dia tua sangat ataupun dia sakit. Okey. Wal iqbar dan Allah Taala mengkebumikan Allah Taala mengkuburkan dia takrimatun haizu lam yulqa lit-tayri perbuatan Allah Taala memerintahkan kita untuk mengkuburkan mayat tujuannya supaya memuliakan manusia daripada dicampak kepada burung dan binatang buas wal insyar ai al ba'su uh, adlun wa fadlun adapun al syarah tadi Allah Taala bangkitkan balik dan Allah Taala uh, bangkitkan di mahsyar nanti apa tujuan untuk keadilan dan kelebihan siapa yang buat baik Allah akan baik siapa buat buruk Allah akan buruk apa tujuan dibangkitkan semula? untuk uh, untuk diadili oleh Allah Subhanahu wa jadi boya uh, itulah peringkat peringkat dia ya. uh, peringkat, peringkat dia okay. bila dah tua sangat bila dah sakit sangat Allah telah matikan bila mati pula Allah perintahkan dikebumikan untuk mulikan manusia untuk memuliakan manusia. Kemudian lepas tu di pada masyarakat dibangkitkan pula untuk keadilan, untuk pembalasan. Ibu ayah, kita di alam dunia masih ada kesempatan untuk saya dan ibu semua taubat sungguh-sungguh pada Allah, bawa bekal sungguh-sungguh insya-Allah ibu ayah ya. Kita teruskan. Kalla lamma yaqdi ma amara. Kalla ni ibu ayah maksudnya kita panggil kala ni uh, memberi makna rodak dan zajar apa maksudnya amaran tulis amaran je kala ni amaran sekali-kali maksudnya sekali-kali jangan begitu uh, sekali-kali jangan begitu maksudnya sekali-kali janganlah kamu engkar pada Allah Taala cuba ibu tengok ibu apa terjemah kala dalam Quran terjemah ibu apa terjemah kala Ha, nah, terus terjemahkan ibu, kala. sekali-kali jangan begitu. Mungkin mana ni? Ah, nampak tak ibu memanglah cantik. Sekali-kali jangan. Kalau ibu Azizah janganlah hendaknya itu biasa. Tapi kalau sekali-kali jangan begitu, itu <coughs> Itu uh, menunjukkan sungguh-sungguh. Okey. Contohlah kita kata, -kata uh, ada satu rumah tu, rumah tu rumah yang yang lama tinggal, contoh rumah yang tinggal dah lama, mungkin ada binatang buas ke dalam tu ular ke kita cakap pada anak kita uh, janganlah contoh ibu ya saya kata macam ibu Azizah punya terjemah janganlah hendaknya kan janganlah hendaknya kau pergi situ Kamil mana lagi kuat sekali-kali kau jangan pergi situ Kamil mana yang kuat pertama ke kedua pertama janganlah hendaknya kau pergi situ Kamil mak kita kata satu lagi sekali-kali jangan pergi situ mana kuat kedua ibu ya jadi terjemah cantik kedua ibu ya sekali-kali jangan Maka Ibu Azizah punya, Ibu Azizah boleh tambah terjemah kat Quran Ibu Azizah. Sekali-kali jangan terjemah. Ha, Sekali-kali jangan. Lama yaqdi. Jangan apa ni? Jangan takabur. Wahai manusia, jangan kamu takabur. Jangan kamu sombong. Jangan kamu engkar. Sekali-kali jangan begitu. Jangan begitu. Ha, tu. Perintah Allah Ta'ala, Allah melarang daripada sombong dan takabur. Ya. Lama yaqdi. Ha, lama yaqdi. Lama ibu. Dalam masalah kita ada, saya tulis dulu. Masalah kita ada qadha. Kita ada qadha. Mudretnya yaqdi. Begini. Okey ibu. Qadha yaqdi. Maksudnya menunaikan. Maksudnya kita menunaikan. Okey. Mari ibu ya. Qadha yaqdi maknanya menunaikan. Jadi, ibu cuba ibu buka nota 26 mustawa 1. Siapa ada nota mustawa 1? Buka nota 26 ibu. Kalau dah komen dah ya. Mustawa 1 nota 26. Apa tajuk saya bagi ibu? Cuba tulis. Apa tajuknya? Apa tajuk nota 26 mustawa 1 ibu? Ha, lam nafiah. Okey. Ibu, lam nafiah ni, lam nafiah, kalau belakangnya huruf alif wawiya, kita kita buang huruf tu. Jadi kan saya bagi yaqdi, ada ta? ya tak? Yaqdi, ada ya. Maka kalau lam, lam akan jadi lam yaqdi. Tapi di sini lam nafiah ke? Ni sini bukan lam nafiah, ni lama. Macam lam jugalah, tapi dia lama. Kalau lam, terjemah lam, belum ataupun tidak. Tapi kalau lama terjemahnya tak pernah. Boleh terjemah dia tak pernah ataupun belum pernah. Ataupun tidak betul-betul. Tengok pada kesesuaian. Jadi buat apa terjemah lamma yaqlid. Terjemah ibu ayah apa dia? Lamma yaqlid apa terjemahnya? Belum ke, belum pernah ke, tak pernah ke ataupun belum sempurna ke, apa terjemah ibu? Lamma yaqdi. Ibu Azizah belum sahaja. Okay. Yang ibu lain? Ibu Azizah punya belum. Ibu lain macam mana? Terjemah dia. Belum juga. Okay. Ibu Maryam pun belum lagi. Okay. Boleh terjemah semua belum lah ya. So, okay, bagus. Jadi lama ni terjemahnya belum. Tapi belum macam mana? Belum tu uh, belum tu macam macam maknanya belum pernah belum tu ataupun dia jarang-jarang buat macam tu ya ah ha, belum melaksanakannya jadi lama yaqdi yaqdi tadi boleh terjemah menunaikan ataupun melaksanakan asalnya yaqdi begini yaqdi ada ya ibu asalnya yaqdi ada ya tapi bila masuk lama lama tu pun macam lam juga lama pun macam lam. di mana dia akan menjazamkan Okey apa menjazamkan menjazamkan tu apa ustaz tak apa kita tak nak bincang. Cukup ibu ayah tahu dia macam lam. Kalau yaqdi ada huruf ya ataupun apa-apa fiil mudhari yang belakangnya ada alif wa ya kita buang huruf tadi. Ibu ayah pada kalimah yaqdi ada huruf apa ibu? Pada kalimah yaqdi huruf apa di belakang? Huruf ya ibu Azizah betul. Huruf ya. Maka huruf ya termasuk salah satu daripada huruf illah alif waw ya maka apa kita buat bila masuk lamma kita buang huruf tersebut lepas tu kita baca lamma yaqdi pindik lamma yaqdi boleh buat ya okey mereka belum mereka menunaikan ha? belum dia tunaikan kala sekali-kali jangan begitu lama belum pernah yaqdi dia menunaikan ataupun belum lagi dia menunaikan ma amaruh ma apa yang ma tu ibu terjemahnya apa yang maksudnya segala apa yang ma tu ma mausul ibu ya ma tu ma mausul ma mausul macam ibu, -ibu yang belajar bahasa Arab okey saya minta ibu seorang unmute ibu kita nak tanya pasal ma sekejap tolong supaya siapa nak jawab tak apa saya bantu siapa nak jawab komen saya seorang Hmm. Ada tak ibu? Siapa nak try? Kita nak bincang kejap ni. Ulang kaji balik. Kita ulang kaji. Ok ibu Saida. Assalamualaikum ibu Saida. Waalaikumsalam Ustaz. Ha. Saya ibu Saida, <laughs> apa apa ma yang ibu tahu setakat ni? Ma ma mausul. Okey bagus. Ma mausul sejemahnya apa? Y apa yang? Apa yang? Lagi ma apa lagi ibu? Ma istif istifham. Bagus. Ma istifham. Istifham tu maksudnya apa ibu? Ma pertanyaan. Pertanyaan. Jadi ma pertanyaan apa terjemahnya? Ma pertanyaan. Apakah. Apakah. Ke nampak ibu ma ma juga tapi terjemahnya apakah. Di sini ayat ni ma tu apa yang? Lagi apa lagi ma yang ibu tahu? Ma. Kalau ma zahaba Muhammad ila masjid ma apa tu? Oh, itu eh. Ha. Tak tak pasti ustaz. Ha. Manafiah. Ah manafiah okey. Ha. Manafiah masuk dalam fi'il madhi. Okey ibu saya terima kasih. Okey sama ustaz. Okay. Jadi tadi ibu saya dah jawab tadi ada ma mausul, ada ma nafiah, ada ma istifham, ada banyak lagi ma ibu. Ada ma memberi makna syarat. Apa yang kau buat, aku buat. itu ah, ma syarat. Okey. Ada ma lain, ma memberi makna Uh, takjub ma ma'a'jaba uh, ma rajulun jaa ah. betapa kagumnya aku dengan orang yang datang tu ha uh, nampak itu makna takjub pula makna kagum ma tu ada banyak maksud ibu ada ma memberi makna dawam selama-lamanya ha huh? ma dum tu hayya lan azha ila zalikal makan sekali aku hidup selagi aku hidup aku takkan pergi tempat tu boleh buat insyaAllah ya. Jadi ma saja ada banyak maksud. Di sini ma apa ni? Ma amarah. Di sini ma memberi makna apa yang? Namanya ma mausul. Ha? Kalla sekali-kali jangan begitu wahai manusia yang sombong. Lama yaqdi. Ha. Dia belum pun menunaikan ma apa yang amarah. Ibu. Amarah ni ada berapa perkataan? Ada dua perkataan. Biasa tak dengar? Nafsu amarah. Biasa dengar tak Ibu? Nafsu Amaroh. Ha. Biasa Ibu kan? Nafsu Amaroh kan? Ini kan? Ini ini Amaroh ni macam tu ke? Ha. Ma amaroh ni? Maksudnya apa? Amaroh tu macam Nafsu Amaroh ke? Nafsu Amaroh macam ni je Ibu? Nafsu Amaroh Amaroh Mim tu Sabdu. Amaroh Mim Sabdu. Amaroh yang sangat suka menyuruh. Nafsu ammarah adalah nafsu yang sangat suka menyuruh untuk buat jahat. Itu nafsu ammarah. Tapi kalau di sini, ammarah bukan nafsu. Ammarah tu fi'al fi, fi madhi. Hu tu dia punya maf'ul bihi. Ha, kita ada fi'al madhi. Ammarah ya'muru. Ammarah mudhariknya ya'muru. Apa maksud ammarah ya'muru? Maksudnya perintah ataupun suruh. Jadi kalau dalam satu kumpulan ada orang yang ditugaskan untuk menyuruh dia adalah ketua maka ketua dipanggil Amir boleh bu ya ha, Amir ataupun Amir okey ibu ayah yang dirahmati Allah ma apa yang amarahu amarahu dia perintahkan siapa dia Allah dia belum lagi tunaikan apa yang Allah Taala perintahkan pada dia tapi dah besar kepala kenapa Kenapa sombong sangat ni wahai manusia Siapa ni ibu? Saya dan ibu-ibu dan ayah-ayah semua lah kita ni kenapa sombong sangat dengan Allah ni? Ha? Kenapa kita ni banyak langgar perintah Allah ni? Kenapa kita tak nak ikut cakap Nabi SAW ni? Kenapa kita ni degil sangat ni? Ha? Kita kena muasabah diri kita lah. Jangan kita cek tuju kat orang aja. Semua orang tak betul. Jangan kita cek tuju kat orang. Ini ibu ya. Ini untuk muasabah diri kita lah. Ha, jadi ma apa yang amaro dia yang Allah perintahkan hunya hutunya bagi ibu yang belajar mustawa dua hari tu hu tu adalah contoh kepada dhamir mansub pasal dia maf'ul bihi kan kita belajar kan dorobahu dorobahuma dorobahum dorobaha dorobahuma dorobahum dah sampai habis okey jadi amarahu amarahu dia perintahkan kepadanya dia Allah Taala perintahkan kepadanya nya itu manusia jadi hu tu dhamir mansub muttasil yang bercantum dengan kalimah ni untuk yang belajar mustawa dua yang lain tak yang tak belajar lagi tak faham tak apa. abaikan ya. Okey ibu saya baca tafsiran dia sikit. Mau tafsiran dia ada masa lagi. Okey. Hadza radun wa zajrun lil insan amma huwa Ayat yang kala lamma yaqdi ma amaruh ni adalah warning kepada manusia terhadap apa yang manusia buat. Falam yakhlu insanun min taqsirin qattu. Dan memang hakikatnya tak ada seorang manusia pun yang terlepas daripada kekurangan fa ba'dun nas akhalla bil kufri wa ba'dahu bil asyan okey jadi ibu ada sebagai manusia yang kekurangannya adalah dia kufur pada Allah ada sebagai manusia dia buat maksiat pada Allah ada sebagai manusia dia buat dosa dia buat salah dengan meninggalkan yang sepatutnya ha uh, meninggalkan yang yang yang, yang sepatutnya contohnya uh, contohnya apa meninggalkan yang sepatutnya Okey, sekarang ni sekarang ni dia ada dua dua perintah Allah. Perintah Allah yang A lebih patut didahulukan daripada yang B, tapi dia buat yang B dulu. Ah ha, itu dia, dia buat salah lah tu. Tapi dari segi itu bukannya satu dosa besar, tapi dah buat salah. Nak kata apa tak ada manusia yang sempurna. Tak ada manusia yang sempurna. Manusia mesti ada buat salah. Wama qadha ma amara illa al-qalil. Dan hakikatnya manusia ni tidak menunaikan perintah Allah kecuali sikit sahaja. Ibu ayah apa? Perintah Allah pada lidah kita banyak zikir. Perintah Allah pada mata, tengok benda baik. Perintah Allah pada tangan kita, buat benda baik. Perintah Allah kita setiap masa, ada perintah-perintah Allah. Tetapi ibu, berapa banyak yang kita ingat, berapa banyak antara kita yang ikut betul-betul perintah Allah Ta'ala ni. Yang betul-betul kita ikut kehendak Allah Ta'ala. Qalil, sikit sangat kita ikut perintah Allah. Itu Allah kata, kerana lama yaqdi ma sekali-kali jangan sombong manusia ini belum tunaikan lagi apa yang Allah Taala perintahkan jadi ibu perlu ke kita sombong ni amal kita bukan banyak sangat pun tapi sombong kemain kita ni baru kita dapat jaga majlis pergi majlis ilmu setiap hari ibu-ibu dapat istiqamah buat amal tahajud ke apa kita boleh mula berasa kita lebih baik daripada orang jangan kita sombong bohongnya jangan kita sombong wal ayatu tadlu ala alal ujubi min halil insan alal ajabi min halil insan ayat ini menunjukkan betapa ajaibnya betapa hairannya perkara manusia ni fa nahu qad yunkiru khaliqahu ba'da qiyamil adillah ala wujudihi fi nafsihi wa fi samawati wal ard peliklah manusia ni bu siapa kita ni peliklah kita ni kenapa kerana kita masih lagi mengingkari Allah Taala kita mengingkari Allah Taala setelah tertegaknya dalil hebatnya Allah Ta'ala baik pada penciptaan manusia Allah hebat baik pada penciptaan seluruh makhluk ni Allah Ta'ala sangat hebat sangat hebat, sangat agung, sangat besar tiba-tiba kita lawan Allah Ta'ala ni pelik manusia ni, siapa? saya lah, saya ibu-ibu semua kita muhasabah diri kita, pelik kita ni Allah bagi kita nikmat macam-macam duduk langgar, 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 langgar tak nak ikut perintah Allah ibu ayah, ibu ayah ada orang gaji bukan hamba yang orang gaji, ibu bayar ni orang gaji, tapi kat rumah dia yang duduk kat sofa sila panggung, ibu-ibu pula pergi basuh pinggan. Pelik ke tak pelik ibu? Last tanya ni. Pelik ke tak pelik? Ha? Ibu ada orang gaji. Orang gaji ibu yang duduk tengok TV. Tengok silang kaki tengok TV, ibu pergi basuh pinggan. Kalau orang datang, orang rasa pelik ke tak pelik ibu? Pelik kan? Itulah pelik. Kita bukan orang gaji pada Allah. Kita ni hamba ni. Kita ni hamba ibu bukan orang gaji. Kita ni hamba ni. Tapi Allah suruh buat tu degil. Allah suruh buat ni degil. Allah larang kita buat. Ya Allah, apalah kita ni. InsyaAllah ibu ya, kita muasabah diri kita sama-sama. Setakat ini saja insyaAllah ibu. Boleh ya? InsyaAllah Allah tuan uh, tu, nasir. Ayat tadi kita belajar ayat berapa. Dua ayat tadi lah hanya nasir tengoklah ayat berapa ya nanti. InsyaAllah. Setakat ini saja. Uh, minta maaf ibu ya, sekilas saya silap ya. Aku lukau lihada wa astaghfirullahal azimali walakum. ولسائر المسلمين والمسلمات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته الله آناء الليل وأصراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين أفن إبو وإياك نور ربنا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته